Daerah Pitas juga masih dilanda banjir. Untuk perkembangan terkini, banjir di Sabah kita bersama Adrian Soidi di Kota Kinabalu. Silakan Adrian. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Berita dimulakan dengan perkembangan banjir di Pitas. Setakat empat petang tadi, seramai 168 penduduk daripada 48 keluarga ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka di daerah berkenaan hari ini. Pegawai daerah PITAS Bubudan Oti Majalu yang dihubungi RTM memberitahu 158 di PPS Dewan Sekolah Kebangsaan SK Rukom dan 10 penduduk di PPS Dewan Kampung Sinukap, mereka merupakan penduduk dari Kampung Rukom Ulu dan Kampung Masin Besar. Sebanyak 9 kampung dilaporkan terjejas termasuk Kampung Kanibongan, Salimpodon, Darat, Sibaung, Kabatasan Laut, Sulakolung, Kanibongan, Kutuyon Kanibongan dan Kampung Mandamai. Sementara itu, Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Hajah Maimunah Suhaibul memaklumkan empat buah sekolah rendah di Pitas ditutup hari ini susulan banjir. Empat buah sekolah berkenaan ialah SK Padang Mandamai, SK Sosop, SK Kusilat dan SK Dalas. Penutupan itu menjejaskan 600 murid dan 64 guru dari empat sekolah terlibat. Menurut beliau pihaknya akan terus membuat pemantauan bagi memastikan keselamatan semua warga sekolah. Kebajikan rakyat sentiasa diutamakan kerajaan negeri dengan bantuan khusus disalurkan terus kepada segenap lapisan masyarakat. Disendakan seramai 489 orang menerima pelbagai bantuan yang disampaikan Ketua Menteri Tan Sri Musa Hajaman dalam majlis semarak perpaduan bersama pemimpin di daerah tersebut. Program berkenaan dijalankan di dua kawasan, iaitu di Dewan Serbaguna Kampung Rancangan Dubo dan Perkarangan Pusat Beli Belah Genting Mas. Penerima bantuan terdiri dari murid sekolah yang menerima bantuan persekolahan dan kerusi roda kepada warga emas serta orang kurang upaya. Saya dengan gembira uh, menerima sumbangan daripada kerajaan, lah, pekerjaan. Uh, harap ia ya, berterusanlah sampai akan datang uh, bantuan ini. Oh, terima kasih atas sumbangan Ketua Menteri. Oh, itu saja lah kalau macam ada siap-siap kamu ada bantuan. Terdahulu Tan Sri Musa dalam ucapannya menzahirkan rasa gembira dapat bertemu rakyat dari pelbagai peringkat secara dekat melalui program Sumpama. Katanya, barisan kepimpinan kerajaan negeri akan sentiasa meneruskan usaha gigi membantu rakyat yang memerlukan agar dapat hidup dalam keadaan selesa dan sejahtera. Beliau juga mengingatkan rakyat agar sentiasa meneruskan kesepakatan dan kesepaduan sedia ada bagi memastikan keharmonian negara sekaligus pembangunan dilaksanakan dengan lancar. Dalam majlis samatan, Sri Musa turut memaklumkan permohonan kali kedua untuk peruntukan bagi menaik taraf jalan ke kampung Rancangan Luboh Sandakan telah dimajukan kepada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW oleh Ahli Parlimen Libaran Datu Justi Haji Ajirul. Sekiranya permohonan berkenaan tidak dapat diluluskan, Kerajaan Negeri akan mengambil alternatif lain termasuk menggunakan peruntukan Kerajaan Negeri. Jabatan Penjara Sabah dan Kolej Latihan Guru Muzik Malaysia MMTC menjalin kerjasama melaksanakan projek orkestra penjara yang merupakan projek pertama di negara ini melibatkan penghuni penjara sebagai ahli kumpulan orkestra. Untuk fasa pertama tahun ini, seramai 24 penghuni di Penjara Pusat Kota Kinabalu telah dipilih untuk projek berkenaan. Pengarah Penjara Negeri Sabah dan Labuan Haji Surya Haji Idris berkata projek ini akan dijalankan selama tiga tahun dengan menyasarkan penglibatan 100 penghuni dalam satu kumpulan orkestra menjelang 2020. Ahli orkestra berkenaan dipilih melalui proses temuduga yang telus dengan mengambil kira bagi hukuman penghuni, disiplin dan kewarganegaraan. Ini disebabkan kumpulan orkestra tersebut berkemungkinan dibawa ke luar penjara untuk membuat persembahan. Haji Surya menyatakan demikian sempena majlis penyerahan peralatan muzik oleh M. MTC kepada penjara Kota Kinabalu di ibu negeri. Menurutnya projek ini merupakan antara proses pemulihan dalam penjara iaitu memasyarakatkan penghuni sebelum dibebaskan. Dalam majlis tersebut para tetamu turut dihiburkan dengan persembahan muzik daripada ahli orkestra penjara yang baru menjalankan latihan kira-kira seminggu. Projek Orkestra berkenaan sebelum ini telah dimulakan di Sekolah Integriti Kota Kinabalu pada tahun 2016 dan dirancang diperluas ke penjara wanita pada masa akan datang. Seramai 17 guru sekolah rendah dari Hokkaido, Jepun menyertai program lawatan bersama agensi kerjasama antarabangsa Jepun JAIKA ke sekolah kampung contoh penampang hari ini. Dalam lawatan itu, mereka didedahkan dengan teknik pembelajaran dan pengajaran yang dilaksanakan di sekolah berkenaan. Guru Besar SK Kampung Contoh Pangeran Dahlan Pangeran Ibrahim berkata, lawatan ini adalah lawatan kedua oleh JAICA serta sukarelawan dan guru dari Jepun ke sekolah berkenaan yang sebelum ini memfokuskan kepada program pendidikan khas integrasi. Budaya dan pengetahuan orang mungkin kita boleh bertukar, bertukar daripada kita punya negeri kita dengan budaya mereka. Pengalaman besar kepada murid dari guru. Beliau ditemui media selepas program lawatan guru-guru Hokkaido dan Jaika ke sekolah tersebut. Peserta lawatan yang ditemui turut menzahirkan rasa teruja kerana dapat menimba maklumat bermanfaat kepada mereka. We we want to compare the education system and uh I we want to find the Malaysian lifestyle. Program ini turut memberi peluang kepada guru dan murid sekolah berkenaan memperkenalkan adat dan budaya masyarakat Sabah kepada peserta lawatan selain dapat memperoleh maklumat mengenai pendidikan di Jepun. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasapuri. Selepas